Cuma saya nak kata, bila mereka terlalu melampau sangat, jadi tugas bagi orang yang tahu untuk dia sampaikan. Kalau tidak, dia akan makin melampau. Dia sampai ke tuduh. Ulama-ulama kita ni buat amalan tadi, yang pertama tidak ada dalil. Dia kata semua amalan ni bida'ah dalalah. Tiga hari, tujuh hari ni ambil mana dalil dia? Nabi tak buat, sahabat tak buat. Yang kamu pergi buat ni, ni bida'ah ni. Boleh? Ha ni? Ni nak bawa kitab ni. Kitab ada ni. Tepai ni. Nak baca semua tak Ta karangan Syekh Ismail Ahmad Nalikut Al-Malibari ni saya baru beli baru ni dia di Malibar dalam kitab ni sebut jelas-jelas amalan 3 hari 7 hari 40 hari dan seumpamanya maka hukumnya adalah mustahab sunnah tu kerana ada riwayat hadis ada riwayat hadis dalam musnad dalam apa ni musnad Imam Ahmad dalam kitab Az-Zuhud nah Al Imam Ahmad keluarkan dalam kitab Az-Zuhdi Al Imam Abu Nuaim keluarkan dalam Hilyatul Auliya daripada Sayyidina Tawus. Riwayat dia kata, Innal mauta. Ni Imam Tawus siapa dia? Sayyidina Tawus adalah tabi'in. Dan beliau meriwayatkan hadis ni, menyebutkan, Innal mauta yuftanuna fi kuburihim sab'a. Sesungguhnya si mati akan difitnah atau diuji dalam kubur mereka tujuh hari. Fakanu yastahibbuna an yut'ama anhum tilkal ayyam. Maka para sahabat, kanu siapa dia? Para sahabat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam radhiyallahu taala anhum ajmain mereka mensunnahkan memustahabkan menganjurkan untuk membuat makan bagi si mati pada hari yang ketujuh ah hadis ni Imam Ibnu Hajar ditanya ada tak dalil hadis ni Imam Ibnu Hajar ditanya kepada beliau adakah asal bagi hadis ni kata Imam Ibnu Hajar Naam lahu aslul asil ada dalilnya ada asalnya hadis ini sahih kata beliau rijalnya sahih dan hadis ini mursal tawus mursal bermakna tawus tabi'in sambung turih seolah-olah macam hadis ini daripada Nabi SAW karena yang pertama hadis ini disebut tentang urusan raib sebab cerita pasal kubuk dan juga pasal si mati difitnah dalam, di fitnah dalam diuji dalam kubuk baik siapa yang tahu urusan kubuk kalau bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ketika para tabiin ketika sahabat nabi menceritakan tentang urusan ghaib bermakna ini adalah hukumnya marfu marfu maknanya disandar kepada nabi ilmunya ini dalam ilmu mustalah hadis jadi kalau tak tahu yang ni bermakna kena mengaji lagi yang wahabi ini. ni mai kata dekat kita apa dia cakap apa tahu dia ni saya pun tak faham ah dia mengajilah tua pun tak faham tu bukan main lagi kata mengaku ahli hadis cik ahli hadis hak tu pun tak arti ni mursal dipanggil mursal dan hukumnya marfu' pada pada hukum mursal pada dia punya sanad sebab mursal dia hukum pada sanad mursal orang tak hukum pada matan tapi hukum matan dia adalah marfu'. wa ma udifa lin nabil marfuu Wama alita bihi huwa almaqtuh ha wama udifa yang disandar kepada nabi hukumnya marfu' Hadis itu marfu' ni hadis marfu' dan kemudian hadis ni walaupun mursal mursal tidak diterima di sisi mazhab Syafi'i mursal tidak diterima tetapi kalau dikuatkan dengan sanad yang lain maka dia akan diterima tapi mursal diterima di sisi mazhab salasah. Imam Abu Hanifah terima mursal. Imam Malik terima mursal. Imam Ahmad terima mursal. Baik maknanya kalau mazhab syafi'i tak pakai pun mursal, tiga mazhab dah guna. Ni ada seketul makhluk, seketul wahabi, tiba-tiba dia pergi Pak mazhab, kata tak ada segenuri tiga hari pada Pandai dia. Nampak tak ni? Jahil tapi bercakap. Siapa yang ajak ni? Siapa yang buat main ilmu ni? Ilmu dia panggil kepala tahu dan confident walaupun mangkuk ayun. Siapa dia yang ajak ni? Dia pun kena tanggung benda ni. Sebab dia pun kata ahli sunnah buat kerja ni hanya tiru-tiru dengan ajaran agama lain. Hadu lagi hebat tu. Dia kata ni dok buat apa ni 3 hari 7 hari ni? Ni ajaran daripada agama nu. Sebut agama Hindu dan seumpama baik dengan nak tanya Allah Kalau ajaran agama lain buat macam tu. Dia pun ada baca la ilaha illallah. Aku kan? pun heran juga tu pun.